Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammin lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang dikurniakan kepada kita sehinggalah ke hari ini. Dapat kita masih lagi diberikan kehidupan, diberikan kesempatan untuk kita mengharungi lagi hari-hari bulan Ramadan pada tahun ini. Mudah-mudahan setakat ini kita telah melaksanakan tuntutan ibadah puasa dan Ramadan kita dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Semoga Allah menerima apa yang telah kita lakukan sehinggalah pada hari ini, dan kita sentiasa bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah kurniakan kita sekali lagi kesempatan untuk kita meneruskan kehidupan Ramadan kita pada tahun ini hingga akhirnya dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah para pendengar sekalian, sesi kita yang ketiga pada kali ini untuk kita sama-sama rumuskan apa yang kita telah mulakan daripada surah Al-Baqarah ayat 183 hinggalah pada malam ini, insya-Allah kita akan selesaikan ayat yang ke-187. Jadi kita masuk kepada bahagian yang ketiga ini. Kita mulakan bacaan daripada ayat 186, ya, kemudian kita lanjutkan kepada ayat 187 dan kita huraikan tafsirnya, insya-Allah. Jadi terus kita kepada ayatnya, ayat 186 daripada surah Al-Baqarah. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Maksudnya, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang diriku, maka jawablah bahawasanya aku adalah dekat. Aku mengabulkan permohonan orang-orang yang berdoa. Apabila mereka berdoa kepadaku, maka hendaklah mereka itu memenuhi segala perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku agar mereka selalu berada dalam kebenaran. Para pendengar sekalian, ayat ini disusuli ataupun diteruskan daripada ayat puasa yang telah kita bincangkan pada dua sesi yang lepas. Dan kita lihat di sini Allah Subhanahu wa taala memasukkan firman-Nya berkenaan dengan doa. Jadi ada persoalan yang timbul, mengapakah dalam membicarakan tentang puasa dan juga bulan Ramadan kemudian disebutkan pula tentang doa. Jadi para ulama kita mengatakan bahawa di sini Allah Subhanahu wa taala nak menjelaskan, ya, tentang sesuatu perkara yang bermanfaat bagi hamba-hambanya yang telah melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, telah melaksanakan ibadah. Kemudian Allah ingin memberikan ganjaran amalan, yang telah dilakukan itu menerusi doa. Dan doa ini adalah satu medium, ya, untuk kita mendapatkan apa yang kita inginkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini ahli tafsir menjelaskan cantiknya ayat ini apabila Allah telah mengarahkan kepada orang-orang beriman supaya berpuasa, ya, supaya menghormati, ya, bulan Ramadan. Bila masuk bulan Ramadan kita kena, ya, berpuasa dengan mentaati perintah-perintah Allah. Jadi apabila kita telah melaksanakan, ya, ketaatan itu, maka Allah nak berikan ganjaran. Tetapi, ya, pemberian ganjaran itu berbalik kepada kita manusia ini yang telah beramal.
Dan di sini Allah jamin, ya, Allah menjamin sesiapa yang bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memberi, ya, jawapan bagi permohonan itu. Di sini di antara ahli tafsir yang mengatakan bahawa apabila kita nak doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ambil daripada susunan ayat-ayat ini, iaitu bila kita telah melaksanakan sesuatu ketaatan atau kebaikan, maka disitulah, ya, terbitnya ruang untuk kita dapat, ya, habuan yang banyak di sisi Allah Ta'ala menerusi doa yang kita panjatkan kepadanya. Dan doa ini apabila telah dipanjatkan kepada Allah Ta'ala setelah kita berusaha, maka dia menunjukkan lagi suatu penekanan bahawa Allah Subhanahu wa taala suka kepada hamba-hambanya yang telah melaksanakan tuntutan ketaatan kepadanya, maka Allah akan memakbulkan doa orang-orang yang telah melaksanakan ketaatan kepadanya. Jadi kita hari ini, kalau kita nak doa kita makbul, maka kita lakukanlah sesuatu dahulu, ya, maknanya kalau kita lihat tentang adab-adab doa, misalnya para pendengar sekalian, Nabi SAW mengajar kita, ya, bagaimana kita kalau nak doa kita ni dimakbulkan, ada beberapa adab yang perlu kita lakukan, ya. Misalnya bila kita nak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita memulakan dengan bismillah, kemudian kita mengucapkan alhamdulillah, kemudian kita ucapkan selawat atas Nabi SAW, ya, kemudian, ya, kita berdoa dengan doa yang baik-baik, ya. Kemudian kita juga bila berdoa hendaklah kita bersabar dan jangan kelang kabut dalam permohonan doa kita itu, ya, kerana kita tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya, ya. Allah Subhanahu wa taala boleh sahaja berikan kita apa yang kita inginkan, segala-galanya. Allah tidak ada sedikit pun, ya, baginya kesusahan ataupun kekurangan pada kerajaannya kalau diberikan kepada kita, setiap di antara kita manusia ni, apa yang kita hajatkan. Tapi para pendengar sekalian, kita kena ingat, doa yang kita panjatkan ini ialah sekali lagi di bawah pengetahuan Allah Ta'ala baik dan buruknya, ya. Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya yang luas, kasih sayangnya yang tidak terbatas kepada hamba-hambanya, Allah berikan kita apa yang kita perlukan dalam hidup, bukan apa yang kita mahukan dalam hidup kita, ya. Memang kalau kita mahukan banyak perkara kita nak dalam kehidupan duniawi ini, tapi Allah Maha mengetahui apa yang sebaiknya untuk hamba-hambanya, maka diberikan, ya, doa permohonan itu ikut kadar yang diperlukan oleh kita, masing-masing kita yang hidup di dunia ini. Jadi dengan itu kita lihat apa yang kita dapat nanti adalah sesuai dan elok untuk kita, tak menjadi bebanan bagi kita akhirnya. Jadi itu yang terbaik untuk kita sebagai hamba Allah. Kenapa para pendengar sekalian? Kerana setiap perkara yang kita dapat di dunia ini, berupa nikmat, ya, berupa kesenangan dan sebagainya, itu semua akan dipersoalkan nanti di akhirat. Jadi kita inginkan sesuatu yang selamat dan baik untuk kita di dunia, dan kita gunakan nikmat itu untuk kita bawa ke akhirat nanti, untuk kita persembahkan kepada Allah yang kita telah, ya, menggunakan nikmat Allah itu dengan sebaik-baiknya. Kita tak nak jadi di antara hamba Allah yang contohnya nakkan perkara yang banyak, kemudian Allah berikan tapi kita tak mampu nak laksanakan, nak kendalikan. Yang misalnya kalau boleh kita berikan contoh kisah Qarun dalam Al-Quran, ya. Qarun dia inginkan sangat menjadi kaya raya, dan Allah berikan dia, ya. Allah perkenankan permintaan dia untuk menjadi kaya raya. Tapi akhirnya bila dia jadi kaya raya, apakah yang dibuat dengan harta-hartanya? Adakah dia pemurah? Adakah dia berinfak kepada yang kurang bernasib baik dan sebagainya? Jawapannya tidak. Dia malahan lebih sombong, ya, dengan apa yang dimiliki. Jadi akhirnya apa? Allah Subhanahu wa taala tenggelamkan dia dengan harta-hartanya. So itulah, ya, hikmah bila kita meminta kepada Allah, kita kena ingat bahawa Allah Subhanahu wa taala boleh sahaja berikan kepada kita apa yang kita nak, tapi
Allah berikan kepada kita apa yang kita perlukan dan baik untuk kita di dunia ini dan di akhirat nanti. Itu yang paling penting para pendengar sekalian. Ada persoalan yang ditimbulkan, ya. Bagaimana pula kita bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, disuruh kita berdoa dan kita berdoa tapi tak ada jawapan. Di sini Nabi SAW telah mengingatkan bahawa setiap di antara hamba Allah SWT berdoa kepadanya, Nabi kata Allah akan berikan dengan 3 cara. Pertama sekali, Allah akan berikan secara spontan, Allah akan berikan terus permintaan hamba itu, ataupun Allah SWT akan menangguhkan, Allah simpan, ya, doa kita itu untuk dibawakan kepada akhirat, untuk diberikan ganjaran yang lebih baik di sana, ataupun Allah jadikan doa kita itu sebagai penghalang daripada terkena bala bencana di dunia ini. Jadi ada sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, kalau begitu kita banyakkan doa lah, ya. Maka Nabi jawab, ya, bahkan Allah Ta'ala semakin kita berdoa, semakin Allah banyak nak memberi. Maknanya apa? Doalah, ya, tak kira lah berapa banyak kita nak doa kepada Allah Ta'ala, doalah. Cuma bila kita nak akan jawapan segera di dunia ini, mungkin kita tak dapat, tapi Allah tidak mensia-siakan doa kita itu. Allah akan simpan dengan syarat doa itu doa yang baik lah, ya. Doa yang baik ini maknanya doa yang tak ada unsur-unsur permusuhan, tak ada unsur-unsur nak mengkhianati orang lain, merugikan pihak lain, menjahanamkan orang lain. Bukan. Ini doa yang memang kita minta kepada Allah kebaikan bagi kita dan kebaikan bagi hidup kita. Jadi dengan itu Allah akan, ya, kalau tak sesuai untuk kita mendapatkannya di dunia ini, Allah akan tangguhkan ke akhirat. Jadi Allah ni Maha Pengasih, Maha Penyayang para pendengar sekalian. Jadi di sinilah, ya, kita lihat bila kita nak berdoa, hendaklah kita berdoa dengan sungguh-sungguh, dengan doa yang baik-baik, dan juga bersabar dengan doa yang kita panjatkan kepada Allah Ta'ala, sebab Allah nak makbulkan doa itu berbalik kepada keperluan kita, ya. Baiklah, seterusnya, dalam bulan Ramadan ini memang sekali lagi lah kita digalakkan untuk memperbanyakkan doa, sebab di antara hadis Nabi SAW, Nabi ingatkan doa yang Allah tidak tolak adalah di antaranya daripada orang yang sedang berpuasa. Jadi memang kita digalakkan banyak berdoa ketika kita berpuasa, khususnya bila kita nak berbuka puasa itu. Itulah saat yang memang, ya, kita digalakkan untuk memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mohonlah apa saja yang kita inginkan, tapi pastikan kita mohon itu permohonan yang baik-baik saja, ya. Kemudian seterusnya kita bacakan ayat yang ke-187, iaitu firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzu minasyaitonir rajim, wa hilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Yang bermaksud, dihalalkan bagi kamu pada malam hari berpuasa untuk bersama, ya, dengan isteri-isteri kamu. Mereka itu adalah pakaian bagi kamu dan kamu pula adalah pakaian bagi mereka. Allah mengetahui bahawasanya kamu tidak dapat menahan nafsu, kerana itu Allah mengampunkan kamu dan memberi maaf kepada kamu. Maka sekarang bergaullah kamu dengan mereka dan ikutlah apa yang telah Allah tetapkan untuk kamu, serta makan minumlah kamu, ya, hingga jelas bagi kamu benang putih dari benang hitam, iaitu waktu fajar. Kemudian sempurnakanlah puasa itu sampai malam, tapi janganlah kamu bergaul dengan isteri-isteri kamu sedangkan kamu sedang beriktikaf dalam masjid. Itulah larangan Allah, maka janganlah kamu mendekatinya. Demikian Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada manusia supaya mereka bertakwa. Jadi para pendengar sekalian, ayat ini, ya, dilanjutkan berkenaan dengan hukum, ya, yang berlaku dalam ruangan bulan puasa.
Ya, Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan tadi, uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Pada malam hari dihalalkan bagi kamu untuk bersama, ya, melakukan hubungan kelamin dengan isteri. Ya, diharuskan bagi kamu. Di sini para ulama tafsir mengatakan ayat ini menunjukkan bahawa di zaman dahulu sebelum ayat ini diturunkan, orang-orang dahulu bila berpuasa mereka dilarang sama sekali untuk, ya, bergaul, melakukan hubungan kelamin dengan isteri. Disebutkan juga di antara kitab tafsir bahawa ahli kitab dahulu misalnya, mereka kalau berpuasa, mereka boleh berbuka. Bila masuk waktu berbuka, mereka boleh makan dan minum sampailah waktu isyak, ya. Kemudian mereka berhenti. Termasuklah juga mereka boleh melakukan hubungan kelamin dalam ruangan waktu itu. Tapi kalau ada masuk waktu isyak, dah tak boleh lagi dah untuk melakukan, tak boleh makan minum ataupun bersama dengan isteri. Ada pula yang mengatakan bahawa kemudian seterusnya, kalau sekiranya mereka tertidur, ya, waktu buka puasa tu mereka tertidur, kemudian sampailah kepada waktu yang tertentu lepas isyak itu mereka tertidur, maka mereka juga tak dibenarkan untuk makan minum, ya, apatah lagi untuk bersama dengan isteri. Jadi itu adalah perundangan dahulu. Maknanya kalau orang dulu berpuasa, mereka berpuasa seperti biasa kita ni pada pagi hingga malam, tapi mereka dibenarkan makan minum selepas waktu buka puasa dalam ruangan maghrib sahaja, ya. Dan kalau mereka tertidur, mereka tak dibenarkan untuk makan minum dan melakukan aktiviti bersama dengan isteri. Di sini ada kisah daripada seorang sahabat Nabi SAW yang mana kerana kes itulah, ya, diturunkan ayat yang kita bacakan tadi, iaitu Qais bin Sirman, ya, seorang sahabat Nabi SAW, yang mana beliau pada suatu hari balik ke rumah waktu petang begitu, nak masuk maghrib. Bila sampai ke rumah, dia bertanya kepada isteri dia, ada tak apa-apa yang boleh dimakan lah untuk berbuka puasa pada hari ini. Maka isteri dia kata tak ada apa-apa yang boleh kita makan, tapi tak mengapa, aku boleh carilah. Isteri dia kata aku boleh cari untuk kita sama-sama makan. Jadi isteri pun keluar cari makanan. Sahabat Nabi ini, bila dia dalam dia menanti isteri dia balik, dia terlelap, tertidur. So dia tertidur, bila isteri dia balik tengok dia dah tertidur, maka isteri dia kata, yang kesian, ya, kecewanya engkau ni kerana engkau dalam keadaan penat, kemudian balik nak makan, kemudian tertidur pula. Jadi oleh kerana dia tertidur, maka dia tak boleh, ya, makan minum pada, maknanya tak boleh buka puasa lah, sebab dia tidur sampai waktu malam, lama dia tidur. Jadi besoknya dia teruskan puasa macam biasa. Kemudian tak lama dalam waktu siang dia jatuh pingsan, sebab dia tak tahan malam tadi dia tak makan, dan satu hari semalam tu dia dengan kerja yang berat, akhirnya dia dah tak larat, ya, maka dia terjatuh pingsan. Maka di situlah, ya, Allah SWT turunkan ayat untuk memberikan keringanan, ya, bagi umat Islam hari ini. Kemudian ada kisah lagi satu juga daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, yang mana beliau berbuka dengan Nabi SAW. Kemudian beliau pulang ke rumah. Kemudian beliau dapati bahawa isterinya dah baring, ya. Jadi ada keinginan untuk dia bersama dengan isteri dia. Maka isteri dia kata dengan Umar, aku dah tidur. Maknanya kalau kita balik pada hukum tadi, siapa dah tidur dan dia sedar, dia tak boleh buat apa-apa, kan? Jadi isteri dia mengambil hukum bahawa dia dah tertidur, maka dia tak boleh buat hubungan kelamin dengan Sayyidina Umar. Jadi Umar kata tak, ya, kamu tak tidur, tapi kamu mungkin baring saja, atau kamu belum tidur lah. Jadi Umar pun melakukan hubungan kelamin, dan kemudian pada esok harinya Umar rasa bersalah. Sebab apa? Sebab hukum pada asalnya itu tak dibenarkan untuk sesiapa yang tidur untuk bersama, ya, dengan isteri, ataupun lepas waktu isyak tu dah tak boleh dibenarkan, ya, tak dibenarkan untuk bersama dengan isteri. Jadi dia rasa bersalah, pergi ke jumpa Nabi SAW dan beritahu kepada Nabi SAW. Jadi Allah turunkan ayat ini.
Ini adalah ayat untuk memberikan keringanan kepada kita semua. Maknanya perasaan nafsu syahwat ini suatu perkara yang sukar dibendung oleh suami isteri secara umumnya. Jadi Allah halalkan untuk kita suami isteri melakukan hubungan kelamin di waktu malam. Sampai sama ada tidur dulu ke tak tidur dulu ke tak kisahlah, yang penting waktu malam itu dihalalkan kita untuk melakukan hubungan kelamin. Kemudian para pendengar sekalian, hubungan kelamin ini hanya dibenarkan dibuat pada waktu malam sahaja, daripada maghrib tu sampailah waktu yang dibenarkan sampailah sebelum subuh. Jadi di siang hari Ramadan kita dilarang sama sekali melakukan hubungan kelamin. Tidak dibenarkan sama sekali. Siapa yang melakukan hubungan kelamin di siang hari, maka dia kena bayar kafarah yang berat, iaitu berpuasa selama 2 bulan. Banyak tu. Jadi kita kena ingat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ni memberikan kita keringanan. Boleh saja kita melepaskan nafsu syahwat kita, suami isteri, tapi di waktu yang dibenarkan, iaitu waktu malam. Kemudian pada ayat ini juga disebutkan bahawa Allah memaafkan mereka-mereka dahulu yang telah melakukanlah perbuatan itu. Jadi Allah memaafkan dan meringankan hukum, membenarkan suami isteri itu untuk melakukan hubungan kelamin. Kemudian di sini disebutkan juga wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min khaytil aswad. Makan dan minumlah kamu sehingga terbit benang putih, sehingga terbit benang putih dari benang hitam. Ayat ini adalah ayat memberi kiasan. Dia bukanlah secara literal begitu, tapi ada sahabat Nabi dahulu mengambil mafhum ayat ini secara literal. Dikhabarkan bahawa dia telah mengambil 2 benang hitam dan putih dan diletakkan di bawah bantal dia. Jadi bila dia bangun pagi tu, dia tengok benang putih dan benang hitam tu masih lagi ada, tak berubah warna. Jadi dia ingat begitulah yang Allah perintahkan. Jadi Nabi SAW pun bila dengar kisah tu, Nabi kata, kalau begitu memang besarlah bantal kamu ni, nak beri respon gurauan begitu kan. So maksud ayat ini bukanlah secara literalnya benang, tidak, tapi maksudnya adalah berubah warna di langit itu daripada hitam pergi ke putih, iaitu fajar lah. Bila daripada kegelapan malam itu, bila diterangi dengan sinar matahari kan, ada keputihan nampak dekat celah-celah awan. Jadi itu maksudnya. Jadi di sini ialah ketinggian bahasa Al-Quran untuk menunjukkan keindahan tentang firman Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah sebutkan thumma atimus siyama ilal lail, maknanya kita hari ini bermulanya puasa daripada pagi subuh itu sampailah malam maghrib. Itulah waktu kita berpuasa. Jadi hukum dahulu, maknanya bila kita nak makan minum ni hanya boleh makan minum waktu maghrib saja. Hukum tu telah pun dihapuskan. Maknanya kita boleh makan minum waktu malam kita lah. Maghrib sampai subuh tu kita nak makan minum apa, silakan. Nak buat hubungan kelamin dengan isteri, silakan, tak ada masalah. Boleh sahaja. Cuma itulah, berhati-hati jangan sampai kita terlepas. Baik tentang masalah makan minum kita ni, jangan pula kita terlepas waktu azan misalnya. Sama juga kalau ada keinginan untuk bersama isteri, jangan pula terlepas sampai waktu azan subuh. Hendaklah kita berhati-hati tentang waktunya lah. Kemudian satu lagi di sini Allah firmankan wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid. Janganlah kamu bersama mereka bila kamu sedang beriktikaf di masjid. Para pendengar sekalian, ini di antara sunnah bulan Ramadan, khususnya pada 10 akhir Ramadan. Di antara sunnah Nabi SAW adalah beriktikaf di masjid. Tahun ini nampak gayanya memang takkan ada kesempatan bagi kita untuk beriktikaf seperti biasa kita lakukan pada tahun-tahun lepas. Maka ialah tak boleh untuk kita gantikan iktikaf di dalam bilik kita lah, ataupun di rumah kita. Iktikaf ni hanya berlaku di dalam masjid sahaja. Jadi
Walaupun kita tak dapat melaksanakan iktikaf di masjid, tapi kita dapat pahala tahajud. Ya, boleh saja tuan-tuan para pendengar sekalian, kita menghidupkan malam 10 malam terakhir itu. Kalau kita rasa kita nak tidur, silakan. Ya, kita nak membaca Quran, kita nak melakukan apa-apa aktiviti yang baik pada waktu malam itu, solat tahajud ke apa ke, boleh saja. Ya, cuma itu tak dikira sebagai iktikaf lah. Ya. Jadi kalaulah kita ambil hukum iktikaf asalnya di masjid, maka kita tidak dibenarkan untuk bersama isteri. Ya. Kalau kita melakukan perkara itu, maka pahala iktikaf kita akan terbatal. Itu mengikut jumhur ulama. Ya. Ada di antara ulama lain pun menyebutkan, dalam ayat ini tak disebutkan persetubuhan dengan isteri, tapi disebutkan basyiruhunna. Basyiruhunna ni macam contohnya sekadar memberi kucupan ke, ataupun peluk ke contohnya, boleh tak? Di antara pendapat para ulama kita mengatakan, siapa yang sedang beriktikaf, ya, niat iktikaf untuk sempurnakan iktikaf 10 hari Ramadan itu, 10 hari akhir Ramadan itu, maka dia tidak dibenarkan untuk malah cium ataupun mendakap, memeluk isteri dia. Jadi maknanya totally lah, ya, totally kita pisahkan diri kita daripada urusan-urusan seperti itu, fokus kepada ibadat 10 malam terakhir. Yang jadi itulah yang ditetapkan oleh Allah SWT tentang hukum hakam berpuasa. Jadi ini yang saya sebutkan pada awal sesi pertama dahulu. Ini adalah ayat-ayat yang disebutkan tentang hukum-hukum puasa secara umum lah. Ya, kita boleh dapati hukum-hukum yang lebih detail dan spesifik bila kita baca hadis-hadis Nabi SAW. Hadis Nabi SAW ada banyak menyebutkan tentang isu-isu lain berkenaan dengan masalah apa yang digalakkan kita beramal dalam Ramadan, kan, apa yang boleh membatalkan puasa misalnya, itu semua ada dalam hadis-hadis Nabi SAW. Tapi secara umumnya para pendengar sekalian, kita dalam berpuasa ini, kita penting untuk kita jaga perkara-perkara yang membatalkan puasa kita secara total. Ya, apa yang boleh membatalkan puasa kita ni ialah pertama sekali, na'udzubillah, Allah jauhkan kalau seseorang itu berlaku syirik kepada Allah. Na'udzubillah, Allah jauhkan. Ya, kalau ada orang yang sengaja murtad daripada Islam, maka segala amalannya, bukan puasa saja, segala amalannya terbatal. Okay? Ataupun ada orang dia sengaja membatalkan puasa dia. Ya, contohnya dia rasa penat ke, malas ke, lapar ke misalnya, maka dia dengan sengajanya membatalkan puasa dia lah, maka terbatallah puasa dia. Ya. Ataupun dia melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa seperti tadi, bersetubuh, ya, ataupun melakukan hubungan kelamin dengan isteri di siang hari Ramadan, itu pun batal puasanya dan dia perlu gantikan, ya, kafarahnya pada bulan yang berikut selama 2 bulan berturut-turut. Jadi perkara-perkara yang membatalkan puasa itu memang ada disebutkan. Kemudian di samping itu ada juga kita kena jaga perkara-perkara yang membatalkan pahala puasa kita. Beza antara batalkan puasa dengan batal pahala puasa. Jadi batal puasa ni memang secara total puasa kita terbatal, tak boleh nak diselamatkan lagi pada hari itu. Tapi kalau batal pahala puasa, puasa kita kena teruskan. Ialah misalnya dalam kita sedang berpuasa ini, kita tanpa sengaja bila kita pergi kedai ke, beli barang, jumpa kawan, atau kita mungkin chatting, bila kita chat kita dengan kawan, kemudian kita tercakap pasal orang lain, kita membawang tentang hal-hal orang lain misalnya. Jadi kita buat suatu perkara yang salah lah, kita mengumpat hal orang lain dalam keadaan kita sedang berpuasa. Jadi itu dosa mengumpat. Dosa mengumpat itu satu dosa khusus. Dia tidak membatalkan puasa kita, tapi dia membatalkan bahagian pahala puasa kita lah. So itu contohnya. Jadi perkara-perkara seperti ini perlu kita beri peringatan, supaya kita jangan pula dengan mudah membatalkan pahala puasa kita. Kalau kita terasa kita buat kesalahan seperti itu, cepat-cepat kita istighfar kepada Allah Ta'ala dan minta keampunan daripadanya. Kemudian perkara-perkara lain macam sekarang ni isu COVID-19, ada pertanyaan diajukan
bagaimana hukum kalau kita disuruh untuk membuat test swab test COVID-19 itu, adakah membatalkan puasa kita? Jawapannya tidak. Ya, ini pun berpandukan kepada apa yang telah diberikan irsyad oleh Dewan Mufti, yang mana ia tidak membatalkan puasa kita. Ya, boleh saja kita mengambil lah swab test itu dan tak perlu nak batalkan puasa kita. Jadi ada banyak perkara lain yang sebenarnya boleh kita ambil kira tentang masalah batal puasa secara ibadahnya dan juga batal pahala puasa. Ya. Saya kira kita perlu sentiasa mengulang kaji hukum atau ilmu tentang puasa ini. Dan akhir sekali para pendengar sekalian, ya, apa yang kita inginkan daripada Allah SWT agar akhir puasa kita ni adalah kita menerima kejayaan, ya, yang hakiki di sisi Allah SWT. Dan nanti 10 malam terakhir kita harapkan agar kita dipertemukan dengan Lailatul Qadar dan kita dapat menghidupkan malam itu dengan amalan yang baik. Yang mudah-mudahan semua kita yang hidup, ya, pada 10 malam terakhir nanti, mudah-mudahan kita benar-benar memberikan, ya, pengisian yang baiklah untuk malam itu dengan apa saja kebaikan yang boleh kita lakukan. Jadi mudah-mudahan Allah perkenankan, ya, doa kita itu. Kemudian satu lagi saya nak berpesan supaya ialah perkara-perkara yang ada kaitan dengan hubungan kita sama manusia, dari sudut macam saya sebutkan pada awal dahulu, sengketa ke, ya, mungkin permusuhan ke, ataupun tak sekata ke, ada perbalahan, baik kita selesaikan setengah segera, jangan tangguh-tangguh. Kalau perlu kita mulakan, sebab Nabi SAW pernah sabdakan dalam hadis yang saya sebutkan pada sesi pertama dahulu, bila ada dua orang bersengketa maka Allah tarik rahmat, dan Allah tahan rahmat itu daripada diberikan kepada orang-orang itu sehingga mereka berbaik-baik semula. Dan hadis yang lain Nabi sabdakan, bagi mereka yang tidak harus bagi dua orang bersaudara ini tidak bertegur sapa ataupun bermulaukan bersama mereka, dan Nabi kata tidak harus mereka lakukan perkara itu lebih daripada 3 hari. Yang baik antara mereka berdua adalah mereka yang memulakan salam. Jadi kalau kita teringat, masih lagi ada mungkin perkara yang tak selesai dengan saudara-saudara kita di luar sana, baiklah kita mulakan langkah untuk kita memberi salam dan kita minta maaf. Sekurang-kurangnya kita telah melaksanakan bahagian kita. Kalau orang sana tak menerima, itu hal dia. Kita telah melaksanakan apa yang kita rasa sesuai dan betul untuk kita selamatkan diri kita. Jadi kalau dia pula menolak, itu adalah pilihan dia. Jadi para pendengar sekalian, kita ni ialah berdoa pada Allah, banyak-banyak menangis, minta rahmat, ampun dia. Tapi kita tak perasan mungkin kita ada perkara yang tak selesai dengan urusan kemanusiaan kita dengan orang lain. Jadi baik kita bermuhasabah. Kalau ada, cepat-cepat kita perbetulkan. Kalau tak ada, Alhamdulillah. Ya. Jadi apapun, akhir sekali, doakanlah untuk kita semua. Sebab apa, ada hadis yang menyebutkan bahawa setiap doa yang kita panjatkan kepada Allah untuk semua orang diampunkan dosa, diberikan kesejahteraan dan sebagainya, malaikat mengaminkan. Jadi bila malaikat mengaminkan setiap apa yang kita doakan itu, setiap orang kita doakan itu, pahalanya kita dapat. Jadi bayangkan para pendengar sekalian, kalau di dunia hari ini ada katanya lah ada 1.3 billion Muslim dalam dunia ini. Jadi kita doa kepada Allah Ta'ala supaya semua umat Islam, umat beriman diampunkan dosa. Jadi kalau doa itu dimakbulkan, diperkenankan, diaminkan oleh malaikat, maka kita dapat pahala 1.3 billion. Begitu. Secara bilangan kasar lah. Jadi doalah untuk kesejahteraan semua kita dan juga untuk umat Islam yang lain juga di luar sana. Dan ambil kesempatan Ramadan tahun ini juga untuk Allah Ta'ala kurniakan kita kemudahan keluar daripada ujian COVID-19 ini dengan segera, dan mudah-mudahan kita punya keadaan lebih baik lagi lah selepas ini, insya-Allah. Jadi saya ucapkan selamat, teruskan berpuasa. Semoga kita dikurniakan atau qadar sekali lagi pada tahun ini. Semoga apa yang kita harapkan dan hajat kepada Allah Ta'ala, Allah makbulkan insya-Allah. Dan mungkin
tidak terlalu lewat ataupun mungkin tak terlalu cepat sangat, saya ucapkan selamat hari raya lah. Ya, dan bila malam hari raya itu banyakkan bertakbir kepada Allah Ta'ala dan memuji, ya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi cukup untuk kali ini. InsyaAllah kita jumpa lagi di sesi-sesi yang lain, seperti contohnya sesi Nidaatul Rahman yang saya kendalikan juga. Bolehlah kita pergi ke video itu untuk kita mengikuti tafsir seruan-seruan Ar-Rahman, insya-Allah. Jadi cukup untuk kali ini. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.